Dari jauh orang ingat tu Rizalman. Orang ingat tu Rizalman. Dari jauh murid. Ambillah video kita orang. Tak ada sini.
Tadi dikira sopang pula kaki tu. Hei. Jadi. Duduk. Kenal putri. Edek kenal putri. Tak apa, kaki dia tak sampai. Oh, dia makan sotong. Amy terjun. Amy. Dia nak sotong. Amy. Ben job. Ben lihatlah. Kita mak. Apa dali? Apa dali? Kenapa pula Ali? Amy. Macam dah ke sini. Bang. Hello. Oh, jauh nak mencap.